Hai semua, kembali lagi bersama Kak Mon untuk episod Genom Mikol Lenggu. Kali ini, Kak Mon akan bawakan kepada anda semua, kita akan pergi tanya dengan orang-orang kampung di Lenggu mengenai tapak warisan dunia UNESCO. Mereka tahu ataupun tidak, jom ikut Kak Mon, kita dapatkan jawapan. Jom. Sekarang Kak Mon berada di kampung Temelung di mana Kak Mon nak interview makcik jualan ais kacang ni dengan makcik deruncik ni. Kita nak dapatkan jawapan. Okey, ikut Kak Mon ya. Jom, let's go. Assalamualaikum makcik. Saya Kak Mon daripada program Genom Mikol Lenggung. Kak Mon tanya Mikol jawab. Sebelum tu kita nak tahu dulu nama makcik. Nama makcik nama penuh Zakaria Pegamik. Panggil Mak Long Yah lah. Mak Long Yah lah. Okey, Kak Mon nak tanya sikit dekat Mak Long Yah berkenaan ataupun mengenai Lenggung sebagai tapak warisan dunia UNESCO ni. Mak Long Yah tahu tak Lenggung ni? Mak Long Yah tahu lah UNESCO ni. Saya bagi sikit perbezaan. Negeri Melaka ataupun Filipina tu sendiri. Dia dah diisytihar tapak UNESCO, makin ramai pelancong ataupun sedikit sebanyak dia menaikkan ekonomi dan taraf pelancongan. Nampak tak ada perbezaan tu dekat atas dekat Lenggung sebenarnya? Ada perbezaan dia. Data orang kata perbezaan ekonomi sendiri, ekonomi penduduk selepas UNESCO dah diisytihar dekat Lenggung. Nampak tak perbezaan ataupun perbezaan dekat kampung Lenggung sendiri tu? Ada tu ada lah kan, tapi macam ada perubahan pelancong macam kita kata dan buat balik kat kacang. Antara salah satu orang kata benda yang unik pelancong Mai tu. Di sini tu kita perasan lah. Macam tu lah. Orang kata pandangan makcik ataupun apa yang Mak Ni nampak lah. Okey, okey. Terima kasih banyak. Okay. Terima kasih. Jumpa lagi lah, Cik. Assalamualaikum makcik. Hari ni kita dalam program Genom Mikol Lenggung. Kak Mon tanya, Mikol jawab. Okey, sebelum tu nak tahu sikit nama makcik dulu. Oh, nama makcik Sarimah. Makcik Sarimah daripada yeah. Pergi. Okey makcik Sarimah, Kak Mon nak tanya sikit lah berkenaan Lenggung ni sendiri, boleh? Boleh, insyaAllah. Boleh jawab. Okey, berkenaan ni lah. Makcik Sarimah tahu tak Lenggung ni dah diisytihar pun sebagai tapak warisan dunia UNESCO tahun 2012? Tahu ni. Makcik tahulah waktu kira-kira makcik ada lah waktu tu. Waktu tu 2012 tu makcik memang dah ada dah kat kampung. Ada nampak tak dari segi perubahan ekonomi ataupun dari segi pelancongan yang berlaku sebelum dengan selepas? Sebelum tu memang tak nampak lah ditunjukkan kan. Tetapi selepas daripada UNESCO ni diperkenalkan, banyaklah tempat-tempat yang menarik di kawasan Lenggung ni diperkenalkan untuk ekor pelancongan. Tapi makcik boleh nampak dah dari segi orang kata kalau saya buat perbezaan sedikit lah negeri ya. Negeri Pulau Pinang dan juga Melaka. Apabila dah diisytihar sebagai tapak warisan UNESCO ni, pelancong makin ramai. Ataupun apa yang terjadi dekat Lenggung ni yang menyebabkan orang kata dari segi pelancongan tu sendiri ke? Mungkin di kawasan Lenggung ni promosi untuk memajukan Lenggung ni saya rasa kurang. Tidak ada yang promo yang lebih orang kata profesional lah. Macam dekat kurang promosi. Macam dekat Melaka tu memang dah terkenal kan dengan orang kata sejarah-sejarahnya. Dan gitu juga dengan Pulau Pinang. Dengan orang kata pelancongan yang paling saya rasa lah dekat Pulau Pinang tu apa Bukit Bendera kan. Tapi kalau dekat Lenggung ni macam Perak Man ni kalau boleh kita perkenalkan lagi. Lebih buatlah dia kata promosi. Dan lagi bagi menarik lah. Lagi menarik lah. Kayaknya untuk dari segi pelancongan sama lah. Pelancongan. Dari segi ekonomi untuk penduduk itu sendiri nampak tak? Ataupun masih di tahap yang biasa sama sebelum dengan selepas UNESCO diisytiharkan? Nampaknya selepas daripada UNESCO ni, saya nampak wanita-wanita di kawasan Lenggung ni maju dah untuk dari segi ekonomi kan, dari segi perniagaan banyak dah apa dah kios-kios kecil-kecil ni banyak kan. Terima kasih banyak Encik Sarimah. InsyaAllah kita jumpa lagi lah. InsyaAllah. Okey semua, Kak Mon dah dapatkan jawapan daripada penduduk kampung di Lenggung. Nak tahu lagi jawapan-jawapan yang menarik? Nantikan episod seterusnya di Genom Mikol Lenggung. Kak Mon tanya, Mikol jawab. Bye! Jangan lupa untuk like dan share di laman rasmi Facebook Lenggung TV, juga di YouTube dan juga Instagram untuk mendapatkan maklumat-maklumat